Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurhanis Binti Murad, nombor metri L25B1069. Tajuk kajian kes kami ialah kesaksamaan gender. Pengenalan kesaksamaan gender ialah satu isu global yang... Dia ketengahkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau PBB. Kesaksamaan gender merujuk kepada keadaan di mana lelaki dan wanita mempunyai hak, peluang dan layanan yang sama dalam semua aspek kehidupan seperti pendidikan, pekerjaan, kesihatan dan perlibatan dalam semua keputusan. Walaupun dunia semakin maju, ketidaksamaan gender masih berlaku di banyak negara, terutamanya dalam bentuk jurang gaji, diskriminasi pekerja, keganasan terhadap wanita dan akses pendidikan yang tidak seimbang. Isu ini bukan sahaja memberi kesan kepada individu, malah menjejaskan pembangunan sosial dan ekonomi di peringkat global. Oleh itu, PBB meletakkan kesaksamaan gender sebagai salah satu matlamat pembangunan mampan iaitu SDG 5 secara global, wanita masih menghadapi ketidaksamaan yang ketara termasuk menerima kira-kira 20% gaji lebih rendah berbanding lelaki dan hanya memegang sekitar 26% jawatan parlimen dunia. Selain itu, lebih 100 juta kanak-kanak perempuan masih tidak mendapat akses penuh kepada pendidikan Data ini menunjukkan bahawa curang gender masih banyak berlaku di negara dan memberi kesan besar terhadap pembangunan sosial dan ekonomi. Sebab itu, kesaksamaan gender ditetapkan sebagai matlamat pembangunan mampan SDG 5 oleh Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Damia Syairah binti Nur Azan, Nombor mesyuarat L25E1041. Hari ini saya akan menerangkan bagaimana isu ini memberi kesan kepada komuniti antarabangsa secara meluas. Kesan yang pertama adalah menjejaskan pembangunan ekonomi global apabila potensi wanita tidak dimanfaatkan sepenuhnya. Apabila wanita tidak diberi peluang sama rata dalam pekerjaan, gaji serta kepimpinan, banyak potensi potensi kemahiran serta bakat mereka tidak dapat dimanfaatkan sepenuhnya. Hal ini akan menyebabkan pertumbuhan ekonomi global menjadi lebih perlahan. Kesan yang kedua adalah berlaku peningkatan ketidakadilan sosial dan pelanggaran hak asasi manusia di peringkat antarabangsa. Kesan ini membuatkan ketidaksamaan gender menyebabkan wanita sering mengalami diskriminasi, keganasan serta layanan tidak adil. Hal ini jelas melanggar hak asasi manusia dan menjejaskan kesejahteraan masyarakat antarabangsa. Kesan yang ketiga adalah menyebabkan kekurangan perwakilan wanita dalam kepimpinan dan politik global. Apabila wanita kurang terlibat dalam politik dan jawatan kepimpinan, pandangan serta keperluan mereka tidak diwakili sepenuhnya. Ini menjadikan keputusan yang dibuat kurang seimbang dan inklusif. Seperti yang kita uh, lihat, pada zaman kini uh, kerajaan atau di mana-mana organisasi lebih memilih lelaki berbanding perempuan kerana mereka dianggap lebih sesuai dan lebih bertanggungjawab berbanding perempuan. Sedangkan perempuan mempunyai bakat ah uh, yang pelbagai sama juga dengan lelaki. Yang keempat adalah kesan melemahkan kestabilan sosial dan tak urus sesebuah negara. Ketidakseimbangan peranan jantina boleh menimbulkan konflik sosial dan ketidakpuasan masyarakat. Tak urus juga menjadi kurang berkesan apabila semua pihak tidak dilibatkan secara adil. Yang terakhir sekali adalah menghalang pencapaian matlamat pembangunan mampan SDG 5. Tanpa kesaksamaan gender, usaha global untuk mencapai SDG 5 akan terbantut. Ini secara tidak langsung menjejaskan pencapaian matlamat pembangunan lain di peringkat antarabangsa. Oh. Seterusnya, kita dapat lihat usaha masyarakat dan badan antarabangsa dalam mempromosikan kesaksamaan gender serta menolak keganasan terhadap wanita dengan mengadakan pelbagai aktiviti untuk menyokong kesesamaan gender yang dianggap sebagai prinsip hak asasi manusia. Selain itu, peluang kepimpinan pada masa kini tidak lagi terhad kepada jantina. Kita dapat melihat contoh Datuk Seri Dr. Wan Azizah yang dilantik menjadi timbalan Perdana Menteri Wanita pertama di Malaysia pada tahun 2018 ini membuktikan bahawa wanita juga mempunyai peluang dan keupayaan untuk menjadi pemimpin. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Fakia Kamila binti Ramli, nombor matrik 25 a 1122 Hari ini saya akan menerangkan isu skor indeks jurang gender Malaysia pada tahun 2022 sehingga 2024. Rajah menunjukkan bahawa pencapaian pendidikan mencatat skor tertinggi dan stabil iaitu 1.0.65 pada tahun 2022 manakala 1.071 pada tahun 2023 dan 1.073 pada tahun 2024 menandakan jurang gender dalam pendidikan hampir tiada bagi kesihatan dan kehidupan pula skor juga kekal tinggi iaitu sekitar 0.0961 sehingga 0.962 menunjukkan akses kesihatan yang seimbang antara jantina. Seterusnya, peluan penyertaan ekonomi mencatatkan skor sederhana dengan sedikit peningkatan daripada 0.703 pada tahun 2022. Manakala ia meningkat eh, mengekalkan kedudukan nombor itu ke pada tahun 2024 juga menunjukkan masih wujud jurang dalam penyertaan ekonomi wanita. Penguasaan politik pula merupakan sub indeks terendah dengan skor sekitar 0.102 hingga 0.096 mencerminkan pelibatan wanita yang masih rendah dalam bidang kepimpinan politik. Secara keseluruhan, indeks jurang gender Malaysia MGGI kekal stabil sekitar 0.705 sehingga 0.709 bagi tempoh tersebut. Dah. Saya Hani Najihah binti Muhammad Fizi, nombor matrik L25A1092 ingin menerangkan bahagian teori dan konsep ataupun konsep. Yang pertama sekali adalah konsep kesamaan gender digunakan aa, untuk menilai tahap keadilan antara lelaki dan juga perempuan dalam masyarakat terutamanya dari segi peluang, hak dan juga layanan yang diterima. Teori ketidaksamaan gender menjelaskan bahawa struktur sosial, budaya dan juga norma tradisional sering meletakkan perempuan dalam kedudukan yang kurang menguntungkan berbanding lelaki. Um, keadaan ini menyebabkan jurang peluang dan juga kuasa antara jantina terus wujud. Dengan mengintegrasikan teori dan konsep kesama gender isu ketidaksamaan dapat dianalisis secara lebih sistematik. Konsep berfungsi sebagai ukuran keadilan manakala teori membantu memahami sebab ketidaksamaan berlaku. Seterusnya menyokong usaha ke arah masyarakat yang lebih adil dan juga seimbang. Sekian daripada saya kesaksamaan gender boleh dianalisis melalui teori fenomenus dan konsep kesaksamaan gender. Teori fenomenus menekankan bagaimana struktur sosial budaya dan institusi menyumbang kepada ketidakseimbangan kuasa antara lelaki dan perempuan. Sekaligus menyebabkan diskriminasi serta ketidakadilan berasas berasaskan jandina. Konsep kesaksamaan gender pula menuntut penghapus penghapusan jurang peluang dan layanan yang tidak adil agar setiap individu dapat melewati hak dan peranan yang setara dalam masyarakat. Penggunaan teori dan konsep ini membantu memahami bahawa isu gender berpunca daripada daripada sistem sosial yang tidak seimbang dan memerlukan perubahan sikap dasar serta amalan sosial secara menyeluruh sesi kita saya sampai belum tiba sampai dua puluh lima bis kosong. Saya akan sambung dengan penyelesaian isu. Seterusnya saya akan memetakan penyelesaian terhadap isu ketidaksamaan gender yang dalam pekerjaan yang telah dibincangkan sebelum ini. Penyelesaian yang dicadangkan ialah pelaksanaan dan pengakuan polisi kesamarataan gender yang menyeluruh di tempat kerja polisi ini perlu diwajibkan kepada semua organisasi tanpa mengira sektor awam ataupun swasta bagi memastikan keadilan dan kesesamaan agenda dapat dicapai secara konsisten pertama dari, dari, aspek struktur gaji polisi ini dapat memastikan sistem penilaian dan pembayaran gaji dilaksanakan secara adil dan telus gaji pekerja hendaklah ditentukan berdasarkan kelayakan pengalaman serta skop tanggungjawab kerja dan bukannya berdasarkan gender dengan adanya audit gaji secara berkala, jurang gaji gender dapat dikenalpasti dan diperbetulkan lebih awal, sekaligus mengelakkan diskriminasi berpanjangan. Kedua, dari segi keselamatan dan perlindungan pekerjaan, polisi kesamarataan gender dapat mengurangkan risiko layanan berat terhadap pekerja. Garis panduan yang jelas mengenai hak pekerja, kebebasan profesional dan keadilan gender dapat memastikan semua individu dilayan secara adil tanpa prejudis. Ini penting bagi mewujudkan persekitaran kerja yang profesional dan saling menghormati. Kesimpulannya, pelaksanaan dan pengawatan polisi kesamarataan gender yang berkesan bukan sahaja dapat mengurangkan ketidaksamaan dalam pekerjaan, malah ia dapat meningkatkan produktiviti, keharmonian serta, kepercayaan dalam sesebuah organisasi. Oleh itu, usaha ber berterusan daripada pihak majikan, pembuat dasar dan masyarakat amat diperlukan bagi memastikan keadilan gender ini dapat direalisasikan sepenuhnya di tempat kerja. Okey, seterusnya saya akan membincangkan tentang penyelesaian masalah yang seterusnya. Uh, yang ketiga, pendidikan dan kesedaran. Pendidikan dan kesedaran merupakan langkah utama dalam menyelesaikan masalah kesaksamaan gender kerana pendidikan mampu membentuk pemikiran dan sikap individu sejak usia muda. Melalui pendidikan, masyarakat dapat didedahkan bahawa lelaki dan perempuan mempunyai hak, kebolehan dan peluang yang sama dalam pelbagai aspek kehidupan seperti pendidikan, kejayaan dan kepimpinan. Contohnya, pihak sekolah boleh memasukkan nilai kesaksamaan gender dalam pengajaran dan aktiviti kokurikulum dengan menggalakkan penyertaan pelajar tanpa mengira jantina. Hal ini dapat menghapuskan stereotip seperti anggapan bahawa bidang sains hanya sesuai untuk lelaki atau tugas penjagaan hanya untuk perempuan. Oleh itu, pendidikan dan kesedaran yang berterusan dapat melahirkan masyarakat yang lebih adil dan menghormati kesaksamaan gender. Penyelesaian masalah yang terakhir ialah peranan individu. Peranan individu amat penting dalam memastikan kesesamaan gender dapat dicapai kerana perubahan bermula daripada sikap dan tindakan setiap orang. Individu perlu menghormati semua orang tanpa mengira jantina serta mengelakkan sikap prejudis dan diskriminasi dalam kehidupan. Contohnya, seseorang boleh bersikap adil di tempat kerja dengan menilai rakan sekerja berdasarkan kebolehan dan prestasi, bukan jantina. Selain itu, individu juga perlu berani bersuara atau melaporkan ketidakadilan gender seperti gangguan seksual atau layanan tidak adil. Dengan sikap prihatin dan bertanggungjawab, individu mampu menjadi ejen perubahan dalam membentuk masyarakat yang lebih adil dan seimbang dari segi gender. Assalamualaikum, nama saya Nurul Natasha Aina binti Jusun, nombor metrik L25A1078. Kesimpulannya, kesesamaan gender bukan sahaja tentang memberi peluang yang sama antara lelaki dan perempuan tapi juga tentang menghargai dan menghormati peranan masing-masing dalam masyarakat. Dengan memastikan akses yang sama dalam pendidikan, pekerjaan, peluang kepimpinan, kita dapat membina masyarakat yang lebih adil, inklusif dan seimbang. Semua pihak kerajaan, komuniti dan individu perlu bekerjasama untuk menghapuskan diskriminasi ini. Dengan usaha ini bukan sahaja hak perempuan dilindungi tetapi pembangunan negara juga dapat dipercepatkan. Jadi kesaksamaan gender adalah tanggungjawab kita bersama untuk masa depan yang lebih sesama.